Bekas Penasihat Wan Malaysia Development Berhad Wan MDB, Muhammad Siddiq Hassan berkata, gaji RM29,125 sebagai Ketua Setiausaha Kerajaan KSN ketika itu tidak mencukupi dan ia menjadi sebab beliau dilantik menjadi Ahli Lembaga Penasihat Wan MDB. Semalam beliau memberitahu Mahkamah Tinggi, beliau menerima gaji RM30,000 sebulan untuk menduduki lembaga penasihat syarikat tersebut. Hari ini, Siddiq berkata beliau percaya bahawa Najib telah memberikannya peranan dalam MDB dengan gaji RM30,000 atas kebaikan hatinya. Semalam Siddiq berkata bahawa Perdana Menteri ketika itu merasakan pendapatannya sebagai Ketua Setiausaha terlalu rendah. Mendedahkan jumlah gajinya sebagai KSN hari ini, Siddiq yang berusia 71 tahun berkata beliau juga merasakan ia tidak sepadan dengan tugas yang dijalankan. Siddiq adalah Ketua Setiausaha Kerajaan dari September 2006 hingga bersara pada Jun 2012. Semalam Siddiq berkata beliau dilantik oleh Najib sebagai Ahli Lembaga Penasihat YMDB pada 2010. Beliau kemudian berkata syarikat milik Kementerian Kewangan itu tidak pernah mengadakan satu mesyuarat pun sepanjang tahun beliau berkhidmat sebagai ahli lembaga pengarah. Walaupun tidak melakukan apa-apa penasihat, beliau berkata menerima gaji bulanan RM30,000 sebulan. Bayaran gaji tersebut diterima setiap bulan dari Julai 2010 hingga Disember 2012. Jumlah itu kemudiannya dikurangkan kepada RM10,000 sebulan dari Januari 2013 hingga Jun 2015. Najib sedang dibicarakan atas tuduhan rasuah berhubung penyelewengan dana Wan MDB berjumlah RM2.28 bilion. Beliau berdepan 25 pertuduhan, 4 untuk salah guna kuasa dan 21 untuk pengubahan wang haram bagi kesalahan yang didakwa dilakukan antara 2011 dan 2013.